lawatan dekat apa media center. Pertamanya saya nak tadi saya nak kata law kita ada tiga sebab lah yang untuk DC berlari. Pertama untuk saya dan Exco membuat lawatan ke media center. Kedua, saya nak maklumkan bahawa walaupun saya dah buat pengumuman bahawa saya tidak akan bertanding untuk PRU13, tetapi banyak tempat yang saya pergi, terutama bila saya buat program di peringkat Akar Rubi, ramai yang tanya kepada saya Kak Ijab bertanding atau tidak. Jadi saya rasa bahawa mesej yang telah saya sampaikan mungkin tidak turun ke peringkat Akar Rubi. Maka dengan itu saya buat keputusan bahawa saya kena adalah press conference secara resmi untuk menyatakan bahawa saya tidak akan bertanding untuk PRU13. Saya dah maklum kepada Yang Amat Perdana Menteri, saya tak mahu bertanding untuk PRU13 ini. Saya nak minta, saya juga nak mengambil kesempatan di sini untuk nak meminta kepada wanita UMNO, sama ada jentera maupun ahli, yang memberi sokongan dan kerjasama kepada saya yang luar biasa sekali. Ya. Saya nak minta kepada mereka supaya menerima keputusan yang saya buat ini dengan hati yang terbuka. Tapi saya akan teruskan tugas saya selaku Ketua Wanita UMNO Malaysia. Saya akan teruskan apa tugas dan tanggungjawab saya selaku Ketua Wanita UMNO Malaysia dan juga selaku Ketua Wanita Barisan Nasional. Itu saya akan jalankan tugas saya dengan sebaik-baiknya. Saya tidak bertanding kerana saya rasa ini bukan masanya untuk saya bertanding, tetapi inilah masanya untuk saya memimpin Wanita Barisan Nasional untuk membawa kepada kemenangan Barisan Nasional di PRU13 nanti. InsyaAllah saya akan pusing satu Malaysia daripada Sabah, Sarawak hinggalah ke Perlis, Johor semua untuk menentukan bahawa semangat jentera wanita yang berkobar-kobar seperti mana yang kita dapati dah masuk 4 tahun ini. Dan insyaAllah jentera wanita siap-siaga berdisiplin. Kita ada sistem kita dan komitmen Wanita Barisan Nasional, jentera Wanita Barisan Nasional. Alhamdulillah sangat. Saya ucapkan terima kasihlah kepada jentera wanita terutama di peringkat Akar Rubi kerana mereka tidak kenal penat dan lelah 4 tahun bertugas. Jadi tak tunggu masa saja. Itu satu ya. Keduanya, yang ketiga, saya nak maklumkan bahawa Manifesto ataupun aku janji Barisan Nasional ini akan menjadi tangkal azimat jentera wanita apabila kami turun apa ke peringkat Akar Rubi. Ya, masa kempen kita pergi rumah ke rumah, ini akan menjadi tangkal azimat aku janji Barisan Nasional. Kerana di dalam ini seperti mana yang kita tengok adalah aku janji insyaAllah ya, termasuklah dengan timeline-nya di mana insyaAllah apabila Barisan Nasional menang di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Dato' Sri Najib, semua yang dijanjikan akan ditepati. Apabila Yang Amat Berhormat Dato' Sri Najib telah pun apa menunjuk ciri kepimpinan yang betul-betul trustworthy, keboleh kepercayaan, trustworthy government, keboleh kepercayaan rakyat, di mana di bawah kepimpinan Dato' Sri Najib, insyaAllah pembangunan, keselamatan, kestabilan, keamanan, perpaduan negara terjamin, insyaAllah. The government has not tried to do for everybody, including women. That's why I'm saying loud and clear. The beautiful part about this manifesto is it is all encompassing, all embracing. But there is a chapter on women. But this is not everything. This is not everything. This is the aku janji. I give you a simple example. 1 million homes we build. Guess who will be the recipient? Women. But you know, the beautiful thing about this manifesto is it is doable.
Dr. Najib has already told us we are not promising anything we cannot deliver, inshallah. All these promises or janji-janji, but it's not possible to, you know, to really everything there. But you can read, you know, daripada semangat aku janji ini, rakyat Malaysia boleh mengetahui bahawa kerajaan Barisan Nasional, parti Barisan Nasional adalah serius di dalam apa yang mereka janji. Saya nampak bahawa PRU13 ini adalah satu medan untuk satu era yang baru. Pembangkitan wanita secara direct dalam politik. Mereka ini akan, saya nampak selepas ini, selagi saya ketua wanita, saya definitely akan prepare lebih ramai wanita untuk bertembung dan dapat di dalam bidang politik. But definitely akan ada wanita. Sebab apa? Dalam sejarah apa perjuangan UMNO, wanita bersama-sama dengan kaum bapa, akan ada wanita. Ini akan menjadi tanggal azimat wanita, jendera wanita menjadi kedua kepada untuk membawa isi Barisan Nasional di bawah pimpinan Dato' Sri Najib.